Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wan lah, ataupun nama penuh saya Muhammad Syanur Rizwan, pemilik daripada AR1 Auto Care Sdn Bhd. Salah satu bengkel kereta servis dan baik pulih. So kita khusus bengkel daripada untuk model Japanese dengan model Malaysia, tapi kita lebih kepada untuk model Honda. AR1 Auto Care ni dia menaung daripada satu company bernama AR Auto World lah. So kita ada 8 cawangan di seluruh semenanjung Malaysia. So yang berada di Johor ni satu lah, AR1 Auto Care, berada di Pasir Gudang. AR1 Auto Care, Japanese car specialist. So untuk perkhidmatan kita, kita mengamalkan konsep macam service center lah. So dalam bengkel kita, kita ada operasi untuk technician bahagian bengkel, service advisor untuk bahagian customer. So kita sama macam service center punya proses. Kalau customer ataupun ada yang hantar kereta, dia sama. So dia akan jumpa service advisor dulu. So service advisor ni dia akan terangkan lah satu persatu tentang kereta, masalah kereta. Proses seterusnya baru pergi kepada technician lah untuk servis dan baik pulih. Cabaran memang ada. So untuk bahagian automotif ni memang persaingan sengit lah antara bengkel-bengkel lah. Tapi so kita menawarkan perkhidmatan spesialis. So untuk model Honda, kita ada spesialis untuk model Honda daripada servis, baik pulih dan alat ganti yang original. So untuk model Honda, kita ada supply untuk alat ganti yang original lah. Sama juga macam model-model lain, tapi kita khusus memang untuk model Honda saja. Semua cawangan sama. So kalau untuk AR1 Auto Care ni, so di bawah naungan AR Auto World. So AR Auto World ada kolaborasi dengan salah satu pusat latihan lah, berada di Temeloh, iaitu IKTBN Temeloh. So yang mana lepasan SKM ataupun diploma, so diorang akan praktikal dahulu di setiap cawangan-cawangan kita. So kita akan menilai daripada kebolehan dia dengan kepakaran dia. So boleh terus absorb lah menjadi staff di company kita. Kebanyakannya technician kita akan ambil daripada service center. Kita utamakan daripada service center. Yang mana dia orang nak keluar daripada service center, kita akan ambil lah. Salah satu cara untuk saya menarik ataupun memberi kepuasan kepada pemilik kereta ialah saya memberikan alat ganti yang betul-betul original ataupun tulen lah. Memang dijamin kualitinya daripada Honda Malaysia, seperti macam minyak enjin ke, minyak gear ke, ataupun alat-alat ganti yang lain. Terpulang pada pemilik kereta, kalau dia nak order original, so saya akan order original. Kalau part-part yang biasa OEM pun ada juga. Okay, untuk Facebook boleh search lah kita di AR1 Auto Care. Sama juga dengan TikTok, AR1 Auto Care, sama nama lah. Boleh search. Dengan kalau untuk hubungi kami, kita ada dua nombor telefon lah, 019-778-3140 dengan 013-778-3140. Untuk hubungi kita terus sebarang pertanyaan ke ataupun temu janji lah.
Alhamdulillah, saya di sini sebagai wakil daripada AR1 AutoCare ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada PUJB dan Kerajaan Negeri Johor kerana memberi peluang kepada usahawan-usahawan kami seperti kami ni untuk memperkenalkan syarikat kami kepada umum di dalam program Jelajah Usahawan Negeri Johor 2023 ini. Okey, harapan saya untuk program seperti ini supaya Jelajah Usahawan Negeri Johor 2023 ini supaya dapat memperkenalkan semua usahawan-usahawan yang ada di Negeri Johor ini kepada semua ya rakyat Johor dan luar daripada Johor, so akan mengetahui ya tentang perkhidmatan-perkhidmatan kita.